السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الكريم المنان ذي الفضل والإحسان الذي أكرمنا بالقرآن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi Wa astanna bi sunnati la yawmiddin Amma ba'd Faya ibadallah Uttakullah Uusikum wa nafsi bitakwa Allah Faqad faza man ittaqa Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Marilah kita tingkatkan ketakwaan kita, tambahkan amalan kita kita sekarang sudah berada di pertengahan Ramadan Dan akan menuju ke sepuluh yang terakhir Hanya dua hari lagi Maka para jemaah sekalian Kalau kita tidak dapat jadi orang yang baik di bulan Ramadan Bila kita nak jadi orang baik Kalau kita tidak dapat tingkatkan ketakwaan kita di bulan Ramadan Bila kita nak tingkatkannya dan kalau kita tak mau jadi orang bertakwa di bulan Ramadan, jawabnya bila lagi? Karena itulah pada hari ini Jumaat 18 Ramadan 1445 bersama dengan 29 Mac 2024 tajuk yang diberikan kepada kita Al-Quran panduan hidup muslim sepanjang zaman dan insyaallah diakhiri dengan muhasabah setelah berlalunya separuh Ramadan. Para jemaah sekalian, bila datang 17 Ramadan, para pendakwah akan berbincang tentang dua perkara. Yang pertama tentang Ghazwatul Badar Al-Kubra, peperangan Badar yang berlaku pada 17 Ramadan tahun 2 Hijrah. Hari Jumaat. Satu lagi tajuk yang dibincangkan ialah tentang Nuzul Al-Quran. Walaupun tajuk Nuzul Al-Quran ini khilaf. Ada kata 17, ada 21. Dalam hadis wasilatu asqa berlaku pada 24 Ramadhan. Bagi saya, tajir tarikh, tarikh tidak menjadi persoalan. Yang menjadi persoalannya, kita faham ke tidak Al-Quran? Kita dah baca ke tidak Al-Quran? Kita tadabur ke tidak Al-Quran? Itu yang kita nak perjuang dan perbincangkan. Para jemaah sekalian, sejak Al-Quran diturunkan, ia telah dipelihara dengan begitu rapi, bertepatan dengan janji Allah Azza wa Jalla dalam suratul hijri ayat 9, A'udzubillah minasyaitan rajim, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan kamilah yang memelihara dan menjaganya. Itu jaminan daripada Allah Azza Wajalla nak jaga Quran. Jangan siapa kacau Quran, siapa kacau Quran dia terkacau. Sama ada dia besar sungguh depan Quran dia masih Islam, ataupun dia makin jahat, makin liar bila dia tidak dapat hidayah Allah Azza Wajalla. Para ulama tarikh Al Quran, dia panggil Tadwinul Quran, ataupun ulumil Quran berpa berpandangan. Allah Subhanahu wa taala memelihara Al-Qur'an dengan lahirnya ramai hufaz penghafal Al-Qur'an pada siat di zaman. Bermula daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah ke hari ini kita dengar banyaknya tumbuh makhat tahfiz Al-Qur'an ada yang berkualiti, ada yang kurang dan macam-macam. Yang pentingnya semangat tu ada. Cuma bagi ana tuan-tuan yang nak hantar anak ke mahat tahfiz Quran pilih-pilih tempat. Yang pertama sekali tengok prestasi yang ada di tempat tu. Yang kita bimbang kita hantar anak ngapa Quran? Dia hidup mengapa lagu-lagu, hidup mengapa menyapa nasi je. Kita kata itu salah guna mahat tahfiz untuk kepentingan lain. Yang kedua, Al-Quran terdipelihara dalam bentuk tulisan. Para katabatul wahyi, penulis-penulis -penul wahyu telah menulis Al-Quran dengan bimbingan terus daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga terkumpulnya Al-Quran pada zaman Sayyidina Uthman ibnu Affan radhiyallahu anhu. Mana asalnya dia tulis atas belulang, atas kayu, atas yang penting atas apa-apa saja dia boleh tulis. Masa itu tak ada lagi teknologi-teknologi kertas canggih macam zaman kita ini. Jadi akhirnya Al-Quran ditulis sebagai mushaf dalam Quran dalam kertas. Mari zaman kita hari ini kertas pun tak main dah. Dia main digital. Ditulis di mana saja. Dalam alat-alat gadget kita ni Dalam handphone sudah ada Quran. Kita nak kata apa? Kalau dulu payuh nak baca Quran ni. Nak bawa Quran kena ada wudhu. Mari Quran terjemahan. Berat pula nak pikul. Hak mari hak dalam telefon ni nak jawab apa? Hak malah baca Quran tu nak jawab apa depan Allah Taala esok? Aku bagi Quran kamu, Quran sudah di, ada dalam digital dalam dalam handphone, muduk galah telefon kiri kanan kiri kanan, nak tidur duduk bawah pata, nak masuk jambai apa bawa, tiba-tiba nak baca Quran tak terbuka. Nak jawab apa depan Allah? Ha nah, tu orang fikir jawapan. Kalau ada jawapan, boleh tak baca. Kalau serah tak boleh jawab, bersedialah untuk baca lebih-lebih lagi Ramadan Syahrul Quran yang Allah Ta'ala buka luas rahmatnya pada saat ini. Maka penjagaan Al-Quran dalam berbagai bentuk ini, hafalan, tulisan, menjadi bukti yang kukuh bahawa Al-Quran terpelihara dari segala kesalahan dan kekurangan ataupun penyelewengan. Oleh itu, kata para pendakwah, Al-Quran Al Karim adalah sebuah perlembagaan yang lengkap merangkumi seluruh hukum Islam Al-Quran adalah sumber yang mencurahkan segala kebaikan dan ilmu ke dalam hati orang yang beriman Al-Quran adalah alat yang terbaik untuk para ahli ibadat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara membacanya, mentadaburnya dan peringkat yang tertinggi mengamalkannya. Al-Quran bukanlah cerita untuk suatu masa tertentu saja, kita tahu cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Hud, cerita Nabi-Nabi dulu Tapi bukan untuk generasi itu saja Tetapi ia untuk sepanjang zaman Semua cerita-cerita, hikayat-hikayat yang sahih dalam Al-Quran itu Untuk mengaji ibrah, pengajaran dan iktibar Karena itu Semenjak diturunkan sehingga sekarang Al-Quran tetap menjadi panduan dan pedoman dalam menempuh kehidupan kita Kita nak tengok siapa? Nak tengok watak zalim? kita akan jumpa Fir'aun nak tengok watak wata angkuh, angkuh sombong kita akan jumpa dengan mendiang korun kita akan cari dalam Quran orang-orang yang baik-baik ramai di sana yang buruk pun ada yang baik dijadikan tauladan yang jahat dijadikan sempadan Al-Quran merupakan kitab kemanusiaan di alam sejagat hal ini dapat dipahami berdasarkan kepada sifatul Quran itu sendiri yang banyak menekankan kehidupan manusia akhlak, adab dan sebagainya kan itulah firman Allah Taala in huwa illa zikrul lil alamin Al-Quran itu tidak lain hanya peringatan bagi seluruh penduduk alam surah at-takwir ayat 27 Para jemaah sekalian selain daripada isi kandungannya yang menjadi petunjuk bacaannya sahaja kita baca saja satu huruf sepuluh pahala. Baca saja sudah berpahala. Bagaimana kalau kita baca dan kita faham? Berganda-ganda lagi faedah dia. Bagaimana kalau kita baca, kita amal, sudah pasti lagi tinggi darjat. Kata para pengkaji, bacaan saja mempengaruhi mempunyai pengaruh yang luar biasa. Terdapat banyak kajian bahawa bacaan Quran memberikan pengaruh yang besar kepada saraf otak dan organ tubuh kita. Tidak ada bacaan yang dapat meningkatkan daya ingatan dan memberi ketenangan pada seorang kecuali dengan cara membaca Al-Quran. Salah satu daripada kajian tersebut dalam penelitian yang dibuat oleh seorang sarjana Dr. Al-Qadi di sebuah hospital di Florida, Amerika Syarikat berjaya membuktikan hanya dengan mendengar bacaan-bacaan ayat Quran seorang Muslim yang pandai berbahasa Arab ataupun tak pandai, dapat merasakan perubahan psikologi yang sangat besar. Penurunan tekanan, kesedihan, stres, menjadikan jiwanya tenang, merang, merungkai pelbagai macam penyakit, merupakan pengaruh Al-Quran yang dirasakan oleh orang yang menjadi objek kajian yang dibuat di, di Florida. Kajian ini disokong dengan bantuan peralatan teknologi terkini untuk mengesan tekanan darah, degupan jantung, ketahanan otot dan ketahanan kulit terhadap aliran elektrik. Hasilnya mendapati bahawa bacaan al-Quran berpengaruh besar sehingga 97% dalam melahirkan ketenangan jiwa dan penyembuh penyakit. Mana kajian ini diperkuatkan dengan kajian-kajian lain Al-Quran bukan saja mempengaruhi orang dewasa, bahkan terdapat juga kajian menyatakan Al-Quran memberikan pengaruh besar jika diperdengarkan kepada bayi. Cuma jangan pasal kuat-kuat, kita pasal biar bunyi saja. Ini ada setengah orang ini, pasal lagu, ini pasal Al-Quran kuat-kuat, bayi itu terganggu tidur dia, lambat besar. Dia kata, dia dengar Al-Quran, dengan Al-Quran ada SOP juga, jangan buat benda-benda yang yang tidak baik. Jadi anak-anak kita ni ni tidak daripada beranak lagi daripada mengandu lagi mok dengar lagu. Anak-anak keluar dengan lagu pula besar sedang boleh pandang melompat. Nah, itu yang kita didik anak kita sekarang, hak jadi punuhnya kerana itu. Baru ni ada satu syarikat. Dia mari sini. Mari nak perkenalkan ayam dengan Quran. Kita pun gilimpal lah, kita kata masya-Allah. <laughs> Ayah dia ni dengan Quran. Lepas tu kita tanya dia, "Hok jaga ayah dalam bilik tu?" Pegawai-pegawai tu dengar ke apa? Dia kata dengar lagu, kata ayah juru pada tuan. Ayah dengar Quran, hok penjaga ayah dengar lagu. Ah terbalik. Quran bukan diturun untuk ayam. Quran diturun untuk manusia untuk untuk kita. Jangan awak nyanyi ke Quran, jangan awak nyanyi ke ayam dah. Dia kata tak apa dia dengar Quran dia cepat besar. Kita kata jangan awak nyanyi ke dia, dia tak faham. Jadi kita dengar, kita manusia ni dengar Quran, jangan duk main ke ayam gitu. Jadi katanya bacaan al-Quran lebih baik. Dia buat bandingan dengan, dengan muzik sini. Baik kita tak boleh banding dengan muzik. Muzik tu karut. Tak? Kita kata bacaan lebih mempengaruhi IQ dan EQ, kecerdasan ke spiritual SQ. Ha. dia punya IQ, EQ, SQ ni. Tuan-tuan dengar ya. Kalau faham tanya, tak faham pun dengar. Sebab ini istilah-istilah yang digunakan pakai oleh pengkaji-pengkaji sains. Kalau kita nak faham kita kita tanya doktor lepasnya. Insya-Allah. Yang pentingnya mempengaruhi pemikiran. Pemikiran manusia. Karena itulah Allah Taala letak SOP nak dengar Quran. A'udzubillahi rajim Wa idza quri'al Quranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dan apabila Al-Quran itu dibacakan, maka dengarlah ia dengan serta dengar, dengarlah dia dengan baik serta diam dengan sebulak-bulak ingatan untuk mendengarnya supaya kamu beroleh rahmat suratul araf ayat 204 maknanya bila orang baca Quran kena diam ini ada setengah orang ni dia pergi baca Quran waktu orang duduk orang duduk sibuk waktu duduk majlis-majlis makan-makan jadi kita kata tidak sesuai di situ kita nak dengar kita seorang duduk atas kereta sambil berjalan boleh kita duduk sore di rumah ada sambil duduk gosok baju, molek. Tapi kalau orang duduk hinga bangga duduk buang kita baca Quran, la. Karena itulah dia kata uh, bacaan Quran itu boleh mempengaruhi kecerdasan intelektual, dia panggil IQ, kecerdasan emosi nama dia EQ dan juga kecerdasan spiritual SQ. Ah, ha, kenapa dia punya istilah. Yang pentingnya kita nak tenang jiwa, nak lapang dada, nak tenangkan fikiran dengan Quran bukan dengan lagu. Kesimpulannya Al-Quran diturunkan sebagai petunjuk kepada seluruh umat manusia yang menjadi panduan hidup membezakan antara kebenaran dan kepalsuan kerana seorang Muslim umat yang dikurniakan kita Al-Quran yang mulia ini amatlah rugi sekiranya ia tidak tidak dibaca. Rugi lagi sekiranya tidak dipahami lagi rugi sekiranya ia tidak dihayati serta diamalkan dalam kehidupan seharian kerana pasti dia adalah seorang muslim yang gagal yang tidak bernasib baik walayazbillah maka kerana itu kata di para pentadabur dia kata berilah masa untuk Al-Quran berilah masa untuk Al-Quran jangan tunggu masa ada masa baru nak baca Al-Quran ha, nah, beza nah, kita kata berilah masa untuk apa untuk baca Quran jangan tunggu masa tunggu ada masa ha, nantilah ada masa saya baca Quran tak jadi kita kena letak aku nak baca Quran ni bulan Ramadan ni satu juzuk pagi lima muka dua muka tiga yang pentingnya kita bagi masa biar cukup sebelum tidur confirm target yang kita nak satu juzuk hari ni berjaya tapi kalau tuan-tuan kata tak apa ada masa kita baca jawabnya tak ada masa semua masa habis di benda lain, habis di lara, habis di tak ada kerja. Maka dengan itu kata di para ulama, 10 kunci kita nak memahami al-Quran ni ada 10 kunci. Ha dia panggil Mafatih Al-Mafatihul Asyrah litadabburil Quran. 10 kunci untuk kita faham Quran, yang pertama kita kena cinta pada Quran. Kalau baca tak tak cinta, baca pun tak tak semangat. Yang kedua kita kena letak kenapa aku baca Quran. Yang ketiga kita kena baca dengan cara yang betul. Betul tajwid betul makhrab Yang keempat kalau boleh kita baca mushaf Quran tu dalam Quran dalam solat kita. Yang kelima baca Quran pada waktu malam. Yang keenam waktu kita baca Quran biar bunyi di mulut jangan duduk bunyi gitu. Tak, biar bunyi di mulut kita. Kalau boleh kita Dengar di telinga tu biar orang panggil masuk. Jelira sampai ke hati. Yang ketujuh at-tartil, baca dengan tartil dengan teratur, jangan duduk belorak. Uh, yang kelapan tikrar wa tawakuf maknanya kalau ada tempat ayat-ayat yang menyentuh tentang syurga neraka tentang hisab kita ulang ayat tu biar kita terasa orang panggil biar terketuk hati kita dengan ayat yang kita baca yang kesembilan kita cuba bahagikan waktu pembahagian ayat-ayat yang ke-10 dia panggil tu iaitu kita kena rapatkan di antara ayat dengan makna yang kita nak baca nah, jadi barulah kita rasa dekatnya kita dengan Al-Quranul Karim yang kita baca ini pada jemaah sekalian kalau tidak kita tak tahu tak rasa apa-apa baik uh, sehari dua ni timbul isu teguran daripada pendakwah guru Al-Quran tentang bacaan berlagu jadi bagi anaknya kita orang Melayu ni memang dia baca dengan lagu tapi jangan terlalu lagu. Siapa mendayu-dayu, siapa orang panggil hilang dia punya ruh al-Quran sendiri dok mai uh, ayat ni walahum azabun azim tu azim tu naik tu naik lebuh raya nah, Nak nak boleh ke Lah. Itu dia panggil maqamat yang terlebih jadi kita ambil sederhana. Jangan buat pelik-pelik lebih-lebih lagi bagi qari'ah wanita ni, nampaknya fenomena sekarang ni wanita-wanita qari'ah kita ni buat TikTok, buat apa ni bacaan Quran tapi tabarruj berhias diri itu nampak tinggi darjat dengan kenilu lutut pun ada dengan macam-macam warna ada. orang uh, panggil baca Quran tapi macam duk gedik dalam TikTok ini juga perlu diperli nasihat. Dan di antara nasihat yang kita sampaikan juga iaitu jangan campur Al-Quran dengan muzik ni baca Quran tapi yoyeh yoyeh dengan muzik kita kata lah, sama juga dengan ahli-ahli TikTok ke ahli admin yang duduk kerap video ni jangan campur doa dengan muzik doa ustaz dia doa tapi duduk, duduk yoyeh yoyeh muzik sini kita kata macam mana kita nak kabulkan doa kita sedangkan perbuatan muzik tu walaupun kita kata khilaf ulama ada kata haram ada kata harus tapi tak salah duk buat benda-benda yang kontra di antara doa kita dengan Allah Azza wa Jalla dengan duk main muzik ya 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 tak ya. Tapi ada setengah pendakwah hati dia suka. Dia suruh orang, -orang buat lagi. Kalau dia bercakap kata-kata hikmah dia masuk muzik. Abu Anas alhamdulillah kalau ada orang, orang buat itu kita tak suruh. Tapi jangan buat. Itulah arahan kita. Kemudian pada jemaah sekalian, kita jangan terhenti setakat itu saja marilah kita sama-sama tadabur Al-Quran baca Al-Quran tadabur Al-Quran kerana bulan Ramadhan ini bulan yang sangat berkat diberkati oleh Allah Azza wa para jemaah sekalian akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah SWT agar menyelamatkan kita daripada penyakit yang wabak yang berbahaya sekarang ini nama dia wabak malas ibadat malah baca Al-Quran malah pergi masjid rajin duk buah, rajin berderak, ini juga wabak yang perlu ditangani. Kalau tidak, apa akan jadi? Berlalunya Ramadan, kita tak dapat keampunan Allah. Rarima anfurajulin. Kata Nabi SAW, malu besar seorang hamba Allah yang masuk Ramadan berlalu begitu saja, dia tidak mendapat keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi rugi kita. Dan kita berdoa kepada Allah SWT supaya segala bala bencana ia nak menimpa kita, menimpa keluarga, negara kita ini kita minta Allah Taala jauhkan di antara kebimbangan kita hari ini berlakunya El Nino, cuaca panas yang agak kuat, hujan turun sedikit, beberapa empangan air yang menjadi sumber bekalan kepada air juga sudah semakin kurang, susut, maka kita berdoalah kepada Allah Subhanahu Taala, perbanyakkan doa insyaallah dalam dalam doa khutbah yang kedua tadi saya akan masukkan doa minta hujan ketika itu ketika minta hujan kita boleh angkat tangan berdoa pada saat itu dan banyak lagi lah wabak-wabak lain yang melanda negara kita ni wabak riba wabak rasuah menjadi-jadi pula orang-orang bukan Islam menghina apa ni kalimah Allah hina nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wabak ada juga orang Islam dah mula lunak tak bagi panggil orang kafir dengan kafir kita kata ini juga wabak yang perlu di dihayati dan di apa ni ditangani wahai para hamba Allah di saat kita berada di bulan Ramadan bermakna sangat dekat masa perjalanan kita sudah laju dan artinya separuh Ramadan telah berlalu tinggal hanya lagi beberapa belah hari saja depan mata kita yang ada yang perlu kita pulun habis-habisan ambil peluang yang kita ada ni supaya kita dapat melakukan ibadat yang terbaik. Karena itulah kata sebagian ulama nisfu ramadan qad zahaba wa al akharu zahabun. Separuh Ramadan telah pergi. Zahaba. Wa al akhar zahabun yang tinggal lagi beberapa belah hari ini zahabun nilainya seperti emas. Maka, nilai Ramadan peluang beribadat dan gandaan pahala menuju jalan takwa sangat luas. Janganlah tuan-tuan dan puan-puan lepaskan peluang yang ada ini kerana ia mungkin tidak berulang lagi pada tahun depan. Maka 2 3 malam lagi kita akan bertemu dengan 10 akhir Ramadan. Pesanan khas saya kepada muslimin dan muslimat <tuh> Supaya kita jadikan malam-malam sepuluh -malam terakhir malam ibadat. Malam bertadarus. Malam kita qiyamul lail. Pergilah terawih. Tolonglah jangan lari dari tengah jalan. Nabi SAW telah berpesan kepada kita. Mengqama ama'a imamihi hatta yang sarif. Qutibalahu qiyamul lailatin. Siapa dia berdiri pada malam bersama dengan imam. Imam dia 20-20. Imam dia 8, caput 3, sebelas dia sebelas dia tak lari dia sudah dengan imam kutibalah uqiyah mulai latihan ditulis baginya pahala berdiri satu malam <coughs> maknanya di bulan ramadhan ni tuan-tuan ber, berjaya meraih dua kali pahala qiyah mulai bila kita solat isya berjamaah dengan solat subuh satu qiyah mulai bila kita solat terawih bersama imam sampai sudah satu lagi qiyah mulai maknanya Dua satu malam, dua pahala qiyamul lail kita dapat. Beruntunglah mereka yang mengambilnya. Rugi dan kecewalah mereka yang mengabaikannya. Lebih-lebih lagi 10 yang terakhir Ramadan, kita akan bertemu dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Malam Lailatul Qadar baik daripada sebulan Tingkatlah takwa Tengoklah kiri kanan Berapa ramai orang di sebelah kanan kita sudah tidak ada pada tahun ini Berapa ramai orang sebelah kiri kita sudah tidak ada pada tahun ini Berapa ramai orang yang bersama dengan kita pada tahun lepas Tahun ini terlantar di hospital, terlantar di rumah Duduk di atas katil orang sakit Nak pergi masjid tak boleh Kita yang Allah Ta'ala bagi peluang ini Jangan sia-siakan Jangan tunggu Sehingga terlantar di hospital Terlantar di katil baru kita nak pergi masjid, kita kata hai hat, masa sudah tamat, waktu sudah berlalu. Itu je nasihat yang dapat saya sampaikan. Tuan-tuan dan puan-puan fikir sendirilah, kita akan bertemu dengan Allah. Walaqad ji'tumuna furada. Kamu akan bertemu dengan Allah seorang diri, tak ada siapa teman yang akan menemani kita hanyalah amalan kita dalam kubur. Ya Allah ya Tuhan kami anugerahkanlah kepada kami Baki Ramadan ini untuk terus beribadat Melakukan amal-amal yang soleh Meninggalkan perkara maksiat dan sia-sia Ya Rabbal Alamin Pada jemaah sekalian Pada hari Jumaat dan hari yang lain Sentiasalah berselawat ke atas Nabi SAW Allah sendiri yang perintah Inna Allahumma la'ikatuhu yusalluna ala nabi